Hi guys, welcome back to Gadget. Ini adalah Xiaomi 12T Pro. Smartphone ini jadi aku punya smartphone utama, smartphone daily driver dah hampir sebulan lebih. Dan sepanjang sebulan lebih bersama dengan Xiaomi 12T Pro ni, banyaklah kenangan manis yang kami cipta bersama. Sepanjang gunakan phone ni, serius aku happy gila dengan apa yang diberikan oleh Xiaomi 12T Pro ni. Paling happy adalah harga jualan dia lah. Sebab untuk dapatkan spek yang paling tinggi, which is 12GB 256GB RAM, hanya dijual dengan tanda harga RM2,999. Yang rendah sikit, harga jualan dia ialah RM2,699. Dan banyak lagi lah spesifikasi yang padu yang akan kita bincangkan dalam video ni. Jadi tanpa melengahkan masa lagi, let's go. So, seperti yang korang tahu, Xiaomi 12T Pro ni dah hadir dengan kamera yang sangat besar, which is 200MP. Dan dia antara yang terawal lah menggunakan kamera 200MP macam ni. Tapi sejujurnya, sepanjang gunakan smartphone ni, aku memang jarang sekali aktifkan dia punya 200MP. Sebab aku selalu guna dia punya default setting je lah. Itu pun aku dah rasa puas dengan kemampuan kamera dekat Xiaomi 12T Pro ni. Apa yang bagi aku dia improve daripada yang sebelum-sebelum ni adalah dia punya warna. Kali ni warna yang dihasilkan oleh kamera smartphone ni bagi aku dia nampak lebih better lah. Dia punya warna tu lebih sedap untuk kita memandang. Dia punya warna tu lebih punchy. Dan yang paling aku suka dia punya warna ni warna yang true to life. Dan tak lupa juga dia punya fungsi HDR dekat smartphone ni yang buatkan gambar tu jadi lebih cantik lah. Dia enhance gambar tu lebih naik lah. That's why apa yang aku cakap tadi, aku dah cukup happy dengan kamera daripada Xiaomi 12T Pro ni. Jadi untuk dia punya hasil gambar ni bagi aku dah cukup nice lah, dah cukup cantik. Dia dah boleh bersaing dengan smartphone flagship yang lain. Dan bercakap pasal smartphone flagship yang lain, kalau tengok pada tahun ni, banyak dah smartphone Android yang lain dah berani untuk jual smartphone Android dorang dengan harga yang cecah sehingga RM5,000. Tengoklah Oppo, lagi Vivo. Kebanyakannya smartphone flagship diorang dijual dengan tanda harga RM4,999. Sebelum ni Samsung je yang berani buat macam tu. Tapi sekarang Oppo dan Vivo pun dah start untuk jual dengan tanda harga RM5,000. Manakala Xiaomi, dia masih kekal steady untuk letak tanda harga yang mampu milik macam ni. Bukan mampu milik sebab harga dia pun RM3,000. Harga yang berbaloi lah nak bandingkan harga sehingga RM5,000 macam tu. At the same time, korang dapat kamera yang seumpama dengan smartphone flagship yang lain. Tapi semua yang aku cerita ni, yang cantik, yang padu tu, hanyalah terjadi pada waktu siang saja. Untuk waktu malam, dia agak kurang sikit lah dia punya low light tu. Jadi korang selalu ambil waktu malam ke? Kalau selalu ambil gambar waktu malam, mungkin kena berfikir 2-3 kali lah untuk dapatkan Xiaomi 12T Pro ni. Tapi adakah berbaloi kalau nak bandingkan dengan smartphone harga RM2,699 berbanding dengan smartphone harga RM5,000 berdasarkan dia punya fungsi low light semata-mata? Korang fikir-fikirlah. Sebab hasil low light dia pun bukanlah teruk mana pun. Macam aku cakap tadi, dia punya hasil gambar ni boleh bersaing dengan smartphone flagship kalau pada situasi yang cukup cahaya lah. Sebab dia punya detail, dia punya warna memang nice gila. Tapi untuk low light, untuk fungsi low light, untuk tangkapan pada waktu malam, mungkin belum boleh bersaing lagi lah dengan smartphone flagship yang lain. Jadi untuk hasil kamera dia bagi aku dah cukup padu dengan apa yang ditawarkan. Dengan harga jualan dia memang dah cukup nice lah untuk Xiaomi 12T Pro ni. Dan untuk dia punya rakaman video pula, dia boleh merakam sehingga 8K 24fps. Itu dah melampaui batas untuk smartphone sebab dia boleh merakam sehingga 8K. Dan aku tak
pernah guna pun. Aku jarang guna fungsi 8K tu sebab melampau sangat lah 8K. Walaupun dia ada satu fungsi yang hebat, tapi aku selalu guna 4K 30fps macam tu lah. Nah, itu pun dah cukup tinggi sebenarnya untuk kita share dekat kita punya sosmed. Kebanyakannya kalau nak share dekat kita punya Instagram, Facebook, TikTok semua tu, sebenarnya rakam pada resolusi 1080p pun dah cukup okey. Jadi untuk dia punya hasil video ni, bagi aku dah cukup nice lah. Dia punya video pun stabil dan detail-detail yang dihasilkan oleh dia punya rakaman video ni, bagi aku dah cukup nice. Jadi secara kesimpulan dia untuk dia punya kemampuan kamera ni, bagi aku inilah satu smartphone flagship killer untuk brand yang lain lah. Sebab dia punya kamera ni mampu untuk bersaing dengan smartphone flagship yang di atas Xiaomi 12T Pro ni lah, macam aku bagi tahu tadi tu. Baiklah, apa lagi yang best untuk Xiaomi 12T Pro ni sepanjang gunakan smartphone ni? Of course lah, dia punya performance. So untuk dia punya performance ni, dia menggunakan chipset daripada Snapdragon 8 Plus Gen 1. Aku punya ni RAM 8GB je, bukan 12GB. Itu pun dah cukup untuk aku buat tugas harian, untuk main game semua tu. Semuanya terasa lancar dengan Xiaomi 12T Pro ni. Tak pernah sehari tu aku rasa smartphone ni jadi lag, smartphone ni jadi sangkut-sangkut. Belum pernah rasa lagi. Dan kalau korang ragu-ragu tentang dia punya software, setakat ni lah, setakat sebulan lebih aku gunakan, aku tak pernah jumpa lagi sebarang bug dekat dia punya software ni. Dan tak pernah lagi lah aku buka satu apps, contoh macam Instagram ke, tiba-tiba dia crash sendiri. Itu belum pernah terjadi lagi sepanjang sebulan lebih menggunakan Xiaomi 12T Pro ni. Aku rasa dia akan going well je sampai masa ni lah. Jadi kalau smartphone yang menggunakan spesifikasi yang monster macam ni, contoh macam Snapdragon 8 Plus Gen 1, lepas tu RAM pun 8GB, aku rasa tak perlu nak diragukan lagi lah tentang dia punya performance. Sebab dia confirm akan berikan performance yang power, performance yang padu untuk korang punya penggunaan seharian lah, ataupun untuk korang punya penggunaan dekat smartphone ni. Sebab lain orang lain cara, dia punya cara penggunaan. Untuk aku punya penggunaan lebih kepada multitasking dan lebih kepada scrolling dekat media sosial, dan adalah sedikit main game dekat Xiaomi 12T Pro ni. Dan kalau korang penggemar untuk main game Genshin Impact, smartphone antara yang recommend jugalah, sebab dia dapat berikan grafik yang baik dan performance yang stabil. Untuk isu heating, isu panas, aku memang jarang jumpa dekat Xiaomi 12T Pro ni. Dia punya Snapdragon 8 Plus Gen 1 ni, dia better sikit lah daripada dari segi isu heating. Nanti tahun depan akan keluar Snapdragon 8 Plus Gen 2 ataupun Snapdragon 8 Gen 2. Itu akan lebih better lah aku rasa untuk dia punya isu panas. Sebab 8 Plus Gen 1 ni pun dah jadi sedikit lebih baik berbanding Snapdragon 8 Gen 1 yang sebelum ni. Jadi setakat ni, apa yang korang akan dapat dekat Xiaomi 12T Pro? So tadi aku dah bagi tahu yang dia memiliki kamera yang powerful, kamera yang boleh saing dengan smartphone flagship. Lepas tu performance dia pun dah cukup kencang, dah cukup padu. Memang dah samalah performance dengan smartphone yang berharga RM5,000. Aku boleh jamin benda tu, sebab dia punya chipset dan juga RAM ni adalah satu teknologi yang terkini lah untuk smartphone ni. Jadi dia punya performance memang akan saing-saing lah dengan smartphone flagship yang lain. Dan ada satu perkara yang susah nak dapat dekat smartphone flagship yang lain, dekat smartphone flagship yang berharga RM5,000, iaitu dia punya sistem pengecasan. Dekat Xiaomi 12T Pro ni, dia punya pengecasan ialah 120W. Benda ni yang buatkan aku susah nak lepas dari dia punya kehebatan lah untuk 120W ni. Sebab nak cas penuh memang sekejap je, 15 minit je dah buatkan smartphone ni fully charge.
Jadi benda ni yang buatkan aku jadi lalai lah dengan kelajuan dia punya charger ni, sebab pada tahun ni aku dah banyak guna smartphone flagship lain. Antara kelemahan yang buatkan dia ganggu aku punya kehidupan seharian adalah dia punya pengecasan je. Tapi dekat Xiaomi 12T Pro ni, dia ada 120 watt punya pengecasan dan bateri sebesar 5000 mAh. Jadi bateri sebesar 5000 mAh dipadukan pula dengan pengecasan 120 watt, memang satu combo yang lengkap lah untuk dia punya sistem bateri dan juga pengecasan. Untuk 5000 mAh ni memang tak pernah habis lah aku punya penggunaan seharian. Kalau keluar pagi, balik petang tu bateri mesti ada dalam 30%. Kalau guna kuat sikit ataupun dekat luar atau aku punya internet slow, dekat rumah sampai rumah petang tu ada baki dalam 15 ke 20% macam tu lah. Jadi apa yang aku boleh simpulkan kat sini, dia ada bateri yang tahan untuk seharian dan juga pengecasan yang pantas. Kalau balik rumah tu tinggal cucuk je dalam 20 minit, 15 ke 20 minit, bateri pun dah penuh. Itu yang aku nak lah untuk sebuah smartphone flagship. Jadi aku harap smartphone flagship yang lain boleh tengok apa yang Xiaomi ni buat, sebab korang kena tahu pengecasan yang pantas tu adalah mudahkan korang punya kehidupan seharian. Satu lagi kebaikan dia, korang tak perlu lagi nak cas pada waktu malam. Kira nak tidur tu tak perlu lagi nak cas smartphone, sebab bangun pagi pun cas smartphone, pergi mandi, patah balik, bila dah siap mandi tu confirm bateri dah penuh. Dah tak payah risau lagi tentang dia punya bateri. Dan perkara yang buatkan smartphone ni lebih mewah adalah dia punya screen. Dengan menggunakan screen berjenis AMOLED, lepas tu ada 120Hz refresh rate, ada Dolby Vision juga, memang sangat berguna, dan juga dia ada HDR10+. Jadi untuk dia punya screen ni memang dah sangat mencukupi lah untuk kita tengok movie, main game, tengok YouTube, dan semua yang kita nak tengok dekat smartphone ni semuanya rasa cukup lah. Apa yang aku boleh simpulkan dekat sini adalah dia punya screen ni memang dah cukup perfect. Jadi secara kesimpulan dia, dengan tanda harga RM2,699 kita boleh dapat sebuah smartphone yang monster, smartphone yang memiliki segalanya lah untuk tanda harga RM2,699. Bagi aku ini adalah satu flagship killer yang sebenar untuk tahun 2022 ni. Segala spesifikasi yang ada dekat Xiaomi 12T Pro ni memang dah cukup lengkap untuk jadikan dia sebuah smartphone yang monster, sebuah smartphone yang boleh bersaing dengan smartphone flagship yang lain. Cuma satu perkara je lah yang aku kurang minat adalah dia punya design. Even dekat Xiaomi 12 sebelum ni, 12 Pro yang aku review sebelum ni pun, aku kurang gemar dengan dia punya design. Dan sama juga dengan Xiaomi 12T Pro ni, kurang minat sikit dengan dia punya design ni. But still, Xiaomi is Xiaomi. Memang dia punya design macam ni lah. Itu yang buatkan dia adalah brand Xiaomi. Tapi untuk perkara yang lain, macam dia punya kamera, bateri, charger, performance, screen, semua tu memang dah powerful, memang dah sangat best lah, memang berbaloi untuk kita beli Xiaomi 12T Pro ni. Jadi, adakah berbaloi ke tidak untuk beli Xiaomi 12T Pro ni? Ya, jawapan dia sangat mudah, memang sangat berbaloi. Baiklah, nampaknya itu saja video untuk review Xiaomi 12T Pro. Macam biasa, jangan lupa untuk tinggalkan like dan juga subscribe channel Bulgadget. Jumpa lagi next video. Assalamualaikum dan bye-bye. Peace.